Assalamualaikum dan salam sati sejiwa. Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani akan sentiasa membantu usahawan yang ingin menceburi bidang penternakan madu kelulut yang diyakini mampu menjana pendapatan. Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Anthony Ndugih berkata penternakan madu kelulut ini bukan sahaja bidang yang mudah diceburi malah tidak memerlukan kawasan luas dan modal tinggi. Sekarang kita sudah sampai dari 500 penternak, ya. Tapi ya, tapi angka ini akan dapat bertambah kerana ramai lagi yang sudah tahu akan mengambil bahagian lah. Ya. Tambah beliau Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian Malaysia Mardi juga akan turut membantu penternak-penternak dari segi pembungkusan, pemasaran dan memberi khidmat nasihat dalam mengusahakan bidang ini. Beliau ditemui pemberita semasa program Kelulut Walk di Bau. Sementara itu, kehadiran Duta Madu Kelulut Sabri Ali, 54 tahun yang dalam jelajahnya mempromosi khasiat madu kelulut ini, sedikit sebanyak mampu menggalakkan orang ramai menceburi industri itu. Uh, ya, dia satu dia dapat uh, ketahanan diri itu, dia hujan panas masa berjalan itu, kita boleh katakan, boleh di, katakan LG kita kuat sikit lah, uh, daripada sebelum kita mengamalkan. Sebelum saya mengamalkan madu kelulut ini, uh, saya cepat letih. Bila saya berjalan 10km itu, kita dah rasa penat atau kaki pun dah melencik. Ini bukan kita tak melencik lagi lah. Beliau akan meneruskan jelajahnya ke Sabah selepas Sarawak. Skuad Sayang Wanita Parti Pesaka Bumputera Bersatu PBB akan terus menjadi mekanisme untuk mendekati dan membantu masyarakat sekaligus mengenal pasti pengundi secara lebih menyeluruh pada pelan raya umum akan datang. Pengerusi Negeri Biro Pendidikan, Kebajikan dan Skuad Sayang Datuk Fatimah Abdullah berkata, jentera itu terbukti berkesan menerusi peranannya yang sangat signifikan, terutama dalam memberi perkhidmatan kebajikan, sosial, pendidikan termasuk dalam urusan kewarganegaraan penduduk. Bercakap pada majlis pelancaran program Skuad Sayang dan seminar kepimpinan Anjuran Biro Pendidikan dan Kebajikan Pergerakan Wanita PBB N78 Mulu Dimiri katanya Skuad Sayang boleh membantu kerajaan dalam mengenal pasti golongan sasar yang layak untuk berdaftar dengan ikasih agar bantuan kebajikan kerajaan dapat disalurkan. Justru beliau menggesa agar jentera Skuad Sayang lebih aktif turun padang mengenal pasti keperluan masyarakat. Sementara itu, Ahli Dewan Undangan Negeri Mulu, Datuk Gerawat Gala berkata, beliau komited untuk memberi sokongan kepada skuad berkenaan sebagai salah satu rangkaian berkesan untuk menghubungkan masyarakat dengan kerajaan. Dalam pada itu menyentuh mengenai pendidikan prasekolah dan asuhan kanak-kanak TASKA di negeri ini yang memerlukan pendidiknya mempunyai kelayakan sekurang-kurangnya diploma dalam pendidikan awal kanak-kanak mulai tahun 2020, Datuk Hajah Fatimah berkata usaha itu akan dijalankan secara berperingkat. Datuk Fatimah berkata, tumpuan utama akan diberikan kepada guru sedia ada yang belum mempunyai kelayakan berkenaan. Jelas beliau keperluan untuk memiliki pendidik yang berkelayakan merupakan satu usaha kerajaan untuk melahirkan modal insan yang berkualiti termasuk kanak-kanak di peringkat umur 3 tahun ke bawah. Ke arah itu katanya Sarawak turut mempunyai pelan strategik sendiri khasnya dari segi aktiviti program dan jawatan kuasa yang telah dilantik oleh kerajaan negeri. Ini termasuklah menerusi majlis pendidikan awal kanak-kanak yang berfungsi menyelaras hal-hal pendidikan awal kanak-kanak di negeri ini. Di Sarawak setakat ini, pendidik prasekolah di bawah Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak (JPNS) berkelayakan 100% dengan 998 pendidik di peringkat ijazah dan 484 di peringkat diploma. Manakala Jabatan Kemajuan Masyarakat 47.7%, Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional Negeri Sarawak 44.2% dan SEDIDIK 42.5%. Sementara itu, kesemua 17 orang pengasuh TASKA di Pusat Anak Permata Negara Kota Samarahan, Sibu dan Srike berkelayakan 100% iaitu di peringkat ijazah, kemas 66.7%, JPNIN 33.3% dan sedidik 15.4%. Menteri Kerajaan Tempatan Datuk Profesor Dr. Sim Kuhyai mengalu-alukan pertambahan tenaga kerja penjawat awam terutama dalam sektor kesihatan awam di Sarawak. Dato' Sim berkata ketika ini perkhidmatan kesihatan mengalami kekurangan tenaga kerja sama ada doktor dan jururawat terutama untuk perkhidmatan di pedalaman yang memerlukan perhatian dan kemudahan sebaik di bandar. Beliau turut menyambut baik perancangan timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Helmi Haji Yahya yang menempatkan orang Sarawak bekerja dekat dengan tempat asal bagi memberi perkhidmatan terbaik. Beliau ditemui selepas Majlis Convocation Institut Latihan Kementerian Kesihatan Malaysia Zon Sarawak di Universiti Malaysia Sarawak, Unimas Semarahan. Dato' Dr. Sim juga mengingatkan para graduan supaya sentiasa meningkatkan ilmu bagi menambah kepakaran dalam bidang yang dicuburi. Pada majlis itu, seramai 938 graduan dari empat institusi menerima diploma dan sijil masing-masing. Dewan Bahasa dan Pustaka Cawangan Sarawak akan menerbitkan Kamus Melayu Sarawak Melayu Dewan, sebuah kamus etnik atau kamus sukuan bermula tahun depan pengarahnya Dr Hazamin Zahari memberitahu penerbitan kamus itu bertujuan untuk memastikan kelestarian bahasa etnik sekaligus untuk mempertabatkan dan mempertahankan sumber kekayaan dan keunikannya. Jadi ini tujuannya bila kita menghidupkan bahasa sukuan maka ia akan memperkayakan bahasa kebangsaan kita. Nah, di samping kita sebenarnya nak menyelamatkan ada beberapa suku bahasa sukuan yang hampir-hampir hilang hampir penuturnya pupus sebahagiannya. Kamus yang dijangka siap pada tahun 2018 itu melibatkan kos antara RM150,000 hingga RM200,000. Beliau memberitahu demikian pada sidang media sempena sambutan Bulan Bahasa Kebangsaan Peringkat Negeri Sarawak di Kuching. Sementara itu, sambutan Bulan Bahasa Kebangsaan Peringkat Negeri Sarawak akan diadakan hari ini di premisnya di Petrajaya. Peresmian akan disempurnakan oleh Timbalan Ketua Menteri yang juga Penasihat jawatankuasa Kuasa Indok BBK 2016, Datuk Amar Aman Johari Tun Openg. Pelbagai program telah disusun atur pada sambutan yang bertemakan Satu Bahasa, Satu Jiwa, Satu Bangsa itu. Acara kemuncak sambutan malam bahasa jiwa bangsa akan disempurnakan oleh yang di-Pertuan Negeri Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Program jelajah singgah lokasi Sibu FM akan menjadi salah satu acara dalam Pesta Kanawit menurut pemangku pengurus stesen RTM Sibu Haji Khalid Suud program yang bertujuan untuk mendekati sasaran kelihatan pendengar itu untuk membawa pelbagai maklumat melalui kerjasama agensi-agensi kerajaan. Di sini saya dapat uh, maksudnya menilai macam mana sambutan pendengar kita Sibu FM dan memandangkan Uh, giliran kita untuk mengadakan JSL ini di Pesta Kenawit ialah Hari Orang Bekerja. Bayangkan Hari Orang Bekerja. Macam mana ini merupakan salah satu cabaran, khususnya untuk program JSL ini uh, menarik pendengar dan apa yang jelasnya ialah ia ternyata mendapat sambutan daripada uh, penonton iaitu pendengar Sibu FM. Berbentuk santai, program yang diwujudkan sejak tahun 2015 itu menampilkan pelbagai aktiviti termasuk permainan ringkas serta persembahan daripada penyampai-penyampai radio dan penyanyi tempatan. Pegawai Daerah Kenawit Noel Kartis berkata kerjasama dengan RTM ini akan membolehkan bandar kapit dipromosikan kepada masyarakat luar. Sebab kita perlu ke ATM untuk promo aktiviti ini. Satu, kedua, kita ingin mengeratkan hubungan silaturahim di antara agensi sama ada agensi state dengan federal. So itu adalah tujuan utama kita. Dan kita menerima juga pandangan daripada pelbagai pihak untuk memastikan penganjuran kita tahun ini adalah yang terbaik pernah kita adakan. Hospital Media akan menyertai pertandingan International Major Incident Rescue Exercise IMIREX 2016 mewakili Zon Utara Sarawak pada 19 Oktober ini di Melaka. Justru sebagai persediaan Jabatan Kecemasan dan Trauma Hospital Miri telah menganjurkan latihan pengukuhan pengurusan bencana bersama Jabatan Bomba dan Penyelamat Lopeng Miri. Ahli Parlimen Sibuti Ahmad Lai Bujang berkata latihan seperti itu penting dalam meningkatkan kesiapsiagaan mereka menghadapi bencana dalam sumber yang terhad. Selain itu, ia dapat membentuk kerjasama pelbagai agensi serta mengukuhkan pengetahuan terutamanya dari segi command and control terutama ketika menghadapi kedudukannya yang strategik dan sesuai untuk sukan tersebut. Ketua kem Sudario Osman memberitahu ini kerana kem tersebut lengkap dengan kemudahan latihan merempuh halangan serta mempunyai kuda. Selain itu, kem seluas 8 hektar itu turut dilengkapi dengan kemudahan asrama, tempat perkelahan dan jungle trekking. Beliau memberitahu demikian ketika majlis pengenalan program itu dan menyambut kehadiran pengurusi Persekutuan Memanah Berkuda Dunia, Kim Yong Sub, yang ingin melihat sendiri kem tersebut. Justru beliau berharap sukan itu dikembangkan terutama di negeri ini yang mempunyai pelbagai etnik serta budaya yang unik bagi menarik lebih ramai pelancong. Tambahnya sejak ditubuhkan tiga tahun lalu, kem tersebut menerima sambutan yang memberangsangkan daripada peminatnya bukan sahaja dari dalam negeri, malah seluruh negara. Baik, seterusnya kita balik ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tunopeng akan merasmikan Bulan Bahasa Kebangsaan Peringkat Negeri di Dewan Bahasa dan Pustaka di Petrajaya pada pukul 10.30 pagi. Sementara itu, pada pukul 9.30 pagi, Menteri Perindustrian dan Pembangunan Keusahawanan, Perdagangan dan Pelaburan Negeri Dato' Amar Awang Tengah Liasan mendengar taklimat mengenai projek-projek di Lawas, di Matis daerah Lawas dan seterusnya melawat tapak projek. Manakala pada pukul 11.30 pagi, Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Hajah Fatimah Abdullah mengadakan sidang media mengenai mesyuarat jawatan kuasa induk Hari Wanita di Wisma Wanita Jalan Sultan Tengah Kuching. Baik demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kita kembali ke angkasa pulih bersama Nurul Fatihah.